Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Cikgu ucapkan dekat semua para pelajar yang masih menonton, yang masih belajar dengan kita, yang masih setia dengan kelas online kita. Okey, cikgu rasa cikgu faham mungkin ada setengah pelajar yang agak susah untuk boleh fokus secara online, kelas online tapi tak apa kita cuba. Okey. Jadi kita terus sambung daripada apa yang kita dah belajar pada minggu lepas. Untuk bulan Jun, bulan 6 ni kita dah masuk kepada bab 10 Geografi Tingkatan 3 yang bertajuk Sumber Hutan. Okey, untuk kelas minggu lepas kita dah cover tajuk 10.1 iaitu sumber hutan dan juga 10.2 yang bertajuk Kepentingan Pengurusan Sumber Hutan di Malaysia kita riket balik apa yang kita dah belajar pada minggu lepas sebelum kita masuk kepada topik yang akan kita belajar pada minggu ini 10.1 sumber hutan apa itu sumber hutan sumber hutan ni dia merujuk kepada apa-apa saja sumber yang kita boleh dapat daripada hutan dan kita ubah suai untuk memanfaatkan diri kita okey sumber hutan tu kita ambil kita manfaatkan diri kita makanan ke ataupun kita ambil rotan kita buat rumah ke bumbung ke atap ke lantai ke handbag ke kita buat daripada rotan itulah daripada sumber hutan okey untuk kegunaan kita Lepas tu kepentingan. Kepentingan pengurusan sumber hutan ni kita dah tengok um, apa kepentingan dia. Kenapa kita perlu menjaga semua sumber, sumber hutan yang terdapat dekat Malaysia ni. Yang pertama untuk kekalkan keseimbangan ekosistem. Okay? Supaya ekosistem dekat Malaysia ni sentiasa terjaga lah. Sentiasa stabil. Lepas tu kenapa kita kena jaga untuk mengelakkan kepupusan haiwan dan juga tumbuh-tumbuhan. Kalau kita terus menerus menggunakan sumber hutan kita tanpa terkawal nanti lama-lama akan pupuslah haiwan-haiwan ni akan habislah pokok-pokok ni okay. lepas tu yang ketiga kepentingan dia untuk meneruskan ekor pelancongan dengan adanya sumber hutan kita dengan adanya hutan-hutan ni orang luar akan datang daripada luar negara untuk tengok um, hutan yang terdapat dekat negara kita sebab hutan-hutan um, yang terdapat dekat serata dunia kan berbeza-beza macam cikgu pernah terangkan sebelum ni Selain itu, kepentingan dia juga supaya pekerjaan berterusan. Dengan adanya sumber hutan ini, akan akan mewujudkan lagi banyak peluang pekerjaan kepada masyarakat Malaysia. Lah. Supaya kita, masyarakat Malaysia, ada peluang pekerjaan yang melibatkan dengan sumber hutan ini. Okay? Lepas tu pendapatan negara juga akan berterusan. Dengan adanya um, sumber hutan ini, negara kita pun akan mempunyai sumber pendapatan yang stabil yang seterusnya sumber berterusan maksudnya dengan adanya sumber hutan ni kita boleh mendapatkan sumber balak yang berterusan kita boleh menggunakan sumber hutan ni dalam bidang perubatan okey banyak lagi yang kita boleh gunakan daripada hutan ni juga dan yang terakhir kepentingan dia ialah untuk meneruskan penyelidikan dan juga kajian sebab yang kita tahu hutan ni um, banyak lagi kawasan yang masih belum diterokai oleh manusia okay? dan terlampau banyak lagi yang belum kita belajar mengenai hutan ni dan mungkin banyak lagi sumber-sumber macam um, daripada pokok-pokok ni yang kita boleh gunakan dalam bidang perubatan ke untuk manfaatkan diri kita Okey, jadi uh, itu pentingnya untuk kita jalankan penyelidikan dan juga kajian. Ini merupakan kepentingan-kepentinganlah kenapa kita perlu menjaga, menguruskan sumber hutan kita dengan baik. Jadi untuk kelas kita kali ini kita terus masuk kepada tajuk 10.3 iaitu usaha pemeliharaan dan juga pemuliharaan sumber hutan di Malaysia. Okey, apa itu pemeliharaan dan apa itu pemuliharaan kita akan tengok satu persatu. Kita tengok poin yang pertama, penerusan sumber hutan dapat dilakukan dengan usaha pemeliharaan dan pemuliharaan yang dirancang dengan rapi. Okey, kita tengok poin bawah dia dia terangkan apa itu pemeliharaan. Okey, pemeliharaan ini ialah um, pemeliharaan sumber hutan bermaksud penjagaan sumber hutan supaya berkekalan untuk masa hadapan. Okey, jadi kita dah ada sumber hutan, okey dan sumber hutan ni kita perlu jagalah supaya ianya sentiasa berkekalan dan dapat digunakan juga untuk generasi akan datang. Okey, untuk mereka yang uh, pada masa hadapan seterusnya pemuliharaan apa itu pemuliharaan pemuliharaan sumber hutan ini pula bermaksud usaha membaik pulih sumber hutan yang terjejas dan juga seterusnya menjaganya dengan baik maksudnya kawasan hutan ini ada sesuatu kawasan hutan yang dia dah terjejas mungkin disebabkan oleh bencana alam ke atau mungkin disebabkan oleh kegiatan pembalakan haram manusia ke jadi kawasan hutan itu dia sudah terjejas apabila kawasan itu sudah terjejas pemuliharaan ini dia ialah dia membaik pulih sumber hutan tu maksudnya dia orang mungkin diorang tanam balik semula ke pokok-pokok yang dah terjejas tu. Okey, sebab itu datangnya perkataan pulih. Okey, jadi kalau pemeliharaan dia daripada perkataan pelihara. Pelihara maksudnya kita jaga, okey. Jadi kita jaga pokok-pokok ni. Kalau pemuliharaan dia daripada perkataan uh, pulih. Pulih ni maksudnya kita rawat, kita uh, membaik pulih dia. Kita uh, repair balik, okey. Jadi itulah maksud dia pemuliharaan sumber hutan. Seterusnya kita tengok usaha pemeliharaan dan pemuliharaan sumber hutan yang pertama okey kita tengok dulu usaha dia yang pertama Okey, yang pertama sekali ialah Taman Negara dan Hutan Simpan. Okey, kita wujudkan Taman Negara dan juga Hutan Simpan. Okey, kita tengok poin dia, penerangan dia. Taman Negara dan Hutan Simpan diwartakan sebagai kawasan larangan untuk pembalakan dan pemburuan hidupan liar. Jadi, apabila diorang wartakan Taman Negara dan juga Hutan Simpan ni, pembalak-pembalak diorang tak bolehlah nak Uh, menjalankan kegiatan pembalakan diorang dekat kawasan yang dah diwartakan sebagai taman negara atau hutan simpan ni sebab itu merupakan kawasan larangan jadi apabila diorang tak boleh nak jalankan aktiviti pembalakan diorang dekat kawasan tu pokok-pokok balak dekat kawasan tu akan membesar dengan uh, Bahagianya lah okey dah istilah dia dengan subur okey dengan Aman dan selamat. Maksudnya dia orang pokok-pokok balak ni dia takkan terjejas dengan aktiviti pembalakan. Sama juga dengan hidupan-hidupan liar yang hidup dekat dalam kawasan taman negara ni ataupun hutan simpan ni. Sebab ka, semua hidupan liar yang termasuk dalam kawasan itu, dia merupakan haiwan yang dilindungi. Maksudnya apabila dia orang wartakan hutan simpan dengan ataupun taman negara ni, hidupan-hidupan uh, ni dengan pokok-pokok ni semua akan selamatlah daripada pembalak-pembalak ataupun pemburu-pemburu. Okey. Lepas tu kita tengok contoh dia. Contohnya ialah Taman Negara dekat Pahang. Okey, siapa pernah uh, siapa pernah pergi Taman Negara dekat Pahang? Cikgu tak pernah, cikgu tanya saja. Okey, Taman Negara dekat Pahang. Lepas tu paya larut matang di Perak. Okey, paya larut matang di Perak. Taman Negara Kinabalu di Sabah dan juga Taman Negara Bakau di Sarawak. Cikgu pernah duduk Sarawak tapi cikgu tak pernah pergi pun Taman Negara Bakau ni. Saya je cakap bagi pernah duduk Sarawak tu. Okey. Lepas tu kita tengok kepada poin yang berikutnya. Jadi yang pertama sekali, step diorang yang pertama, usaha diorang yang pertama ialah Taman Negara dan juga Hutan Simpan. Okey. Jadi usaha diorang yang kedua, usaha yang kedua untuk pemeliharaan dan pemeliharaan sumber hutan ini ialah pengisytiharan tapak ramsa. Apa itu tapak ramsa? Kita tengok poin yang pertama. Tapak ramsa merupakan kawasan tanah lembap. Okey, dia dia merujuk kepada kawasan yang mempunyai tanah yang lembap. Pada masa ini terdapat enam buah tapak ramsa di Malaysia ni. Okey, dekat Malaysia sekarang ni ada enam buah tapak ramsa. Tapak ramsa ni uh, terletak di Tasik Bera. Yang pertama dekat Tasik Bera, Pahang. Pulau Kukup, Tanjung Piai dan Sungai Pulai dekat Johor. Kuching Wetlands National Park dekat Sarawak dan juga Lower Kinabatangan Segama Wetlands dekat Sabah. Okey. Okey, jadi ini merupakan kawasan-kawasan yang di uh, yang merupakan tapak-tapak Ramsar nilah. Okey, kawasan uh, enam tempat ini merupakan tapak Ramsar. Poin yang terakhir sekali, kawasan ini dilindungi daripada pemburuan, pembangunan ataupun pembalakan bagi penggunaan lestari dan pemuliharaan tanah lembap serta sumber-sumbernya. Okey sama juga macam dekat taman negara ataupun hutan simpan tadi kawasan uh, tapak ramsa ni juga yang poin yang terakhir ni dia bagi tahu tapak ramsa ini juga dia juga kawasan yang dilindungi daripada aktiviti pemburuan pembangunan ataupun pembalakan maksudnya diorang tidak boleh menjalankan aktiviti aktiviti pemburuan dekat dalam kawasan tapak Ramsar ni diorang tak boleh jalankan aktiviti pembalakan dalam kawasan tapak Ramsar ni dan diorang tak boleh lakukan aktiviti pembangunan dekat kawasan tapak Ramsar ni. Jadi kawasan jadi pokok-pokok dan juga hidupan liar yang terdapat dalam kawasan tapak Ramsar ni dapat hidup dengan aman dan selamat. Seterusnya, kita tengok kepada usaha yang ketiga. Kita dah tengok yang pertama ialah Taman Negara dan juga Hutan Simpan. Okey, dia orang wartakan Taman Negara dan Hutan Simpan. Yang kedua ialah pengisytiharan tapak Ramsar. Itu usaha yang kedua. Sekarang kita tengok kepada usaha yang ketiga iaitu Taman Geo ataupun dalam bahasa Inggeris dia Geopark. Poin yang pertama, Taman Geo ini merupakan kawasan yang terdapat tapak warisan geologi yang boleh digunakan oleh semua pihak bagi tujuan pemeliharaan dan juga pendidikan serta pembangunan secara lestari pembangunan secara lestari ini maksudnya pembangunan yang yang selamat. Maksudnya dia tidak menjejaskan alam sekitar. Okey, maksudnya pembangunan yang um, tidak melampau-lampau, dia tidak menjejaskan kawasan alam sekitar dekat sekeliling dia lah. Seterusnya poin yang kedua, Taman Geo ni, okey, Geo ni dia diwujudkan sebagai satu cara untuk melindungi sumber hutan dan pada masa yang sama menjanakan pendapatan ekopelancongan. Okey, jadi diorang wujudkan taman geo ni ataupun geopark ni sebagai cara untuk melindungi sumber hutan dia dekat kawasan itu. Dan dalam pada masa yang sama, kawasan itu diorang buka untuk jalankan aktiviti pelancongan. Jadi apabila diorang jalankan aktiviti ekopelancongan dekat situ, pelancong-pelancong yang datang dekat situ dia akan um, dikenakan bayaran. Apabila dia orang dikenakan bayaran dalam pada masa yang sama dia dapat meningkatkan aa, pendapatan ikut pelancongan lah. Okay? Sebab dia orang ada pelancong dekat kawasan tu, jadi dia orang pun dapat menjalankan aa, meningkatkan pendapatan. Seterusnya, poin yang terakhir, Taman Geo ataupun Geopark di Malaysia ialah Langkawi UNESCO Global Geopark, juga dikenali sebagai Kilim Geopark. Okey, siapa yang pernah pergi Langkawi tu mungkin pernah pergilah UNESCO Global Geopark ni. Okay. dan usaha yang terakhir yang kita akan tengok pada hari ini ialah pembangunan lestari. Okey, pembangunan lestari ini dia merupakan salah satu usaha yang dijalankan oleh kerajaan untuk memelihara dan memulihara sumber hutan di Malaysia. Okey, kita tengok apa yang pertama. Pembangunan lestari ialah pembangunan yang memenuhi keperluan kawasan tanpa menjejaskan keupayaan generasi akan datang. Maksudnya dalam sesuatu kawasan itu Um, kerajaan tahu kawasan itu memerlukan sesuatu pembangunan kawasan itu bukan saja dia orang bukan saja-saja bina satu binaan tu dia orang bukan bina-bina saja-saja sebab dia orang nak tidak dia orang bina benda itu sebab memang benda itu diperlukan untuk kawasan itu jadi dia orang nak tak nak memang terpaksa bina sebab ia merupakan satu keperluan bukan kehendak dia keperluan kawasan itu memang perlukan benda itu jadi dia orang binalah benda tu tetapi dia orang tak jejaskan uh, kawasan sekeliling okey dia tak jejaskan um, generasi akan datang maksudnya diorang hanya bina mengikut keperluan sahaja diorang tak berlebih lebih. Okey sebab itu yang dikatakan kat sini tidak menjejaskan keupayaan generasi akan datang. Poin yang kedua, perintis pembangunan bandar pentadbiran dengan konsep teknologi hijau. Contohnya pembangunan lestari ialah Putrajaya dan juga institusi penyelidikan perhutanan Malaysia. Ini merupakan contoh-contoh um, pembangunan lestari lah. Okey. Jadi cikgu rasa sampai itu sahaja dulu untuk kelas kita kali ini. Um, kita hanya cover untuk 10.3 sahaja dulu, okey. Usaha pemeliharaan dan pemuliharaan sumber hutan ni. Um, untuk latihan yang cikgu nak pelajar semua buat, cikgu nak pelajar semua buka pada modul yang dah diberikan ini, buka kepada modul ini dan cikgu nak pelajar semua buat latihan yang terdapat pada muka surat 8. Okey, buat latihan yang terdapat pada muka surat 8 pada muka surat 9 dan juga pada muka surat 10. Okey, pada tiga muka surat ini. Cikgu perasan ada dalam ada yang dalam soalan ni yang cikgu tak terangkan sekali dalam slide, tapi aa, yang dalam slide tu cikgu dah terangkan secara padat dan ringkas supaya cikgu tak nak terlampau lengthy nanti pelajar semua jadi macam bosan sebab dia terlampau panjang. Jadi yang cikgu dah explain dalam slide itu semua yang cikgu dah padatkan, cikgu dah ringkaskan. Dalam soalan ini, dia ada setanya soalan-soalan yang tak ada dalam slide tu. Jadi apa yang cikgu nak pelajar buat? Kalau ada soalan yang tak jumpa, cikgu nak pelajar semua buka kepada buku teks dan refer pada buku teks untuk dapatkan jawapan-jawapan dia. Okay? Kalau ada soalan yang kurang jelas, ada penerangan cikgu yang kurang jelas, ada yang korang tak faham, boleh ajukan soalan kepada grup WhatsApp yang dah disediakan. InsyaAllah cikgu akan try jawab dan kita akan jumpa lagi untuk kelas akan datang. InsyaAllah macam biasa. Okay? Assalamualaikum dan salam sejahtera.